okay assalamualaikum dan salam sejahtera everyone last week kita dah tengok uh, the structure of prokaryotic cell which is the bacteria kita dah tengok pula eukaryotic cells punya structure and kita fokus kepada dua sel saja iaitu animal and plant cell kita dah compare and, and and contrast the organelles yang ada di dalam uh, prokaryotic cell dengan eukaryotic cell dan kita juga dah tengoklah Um, dalam plant cell, apa organel yang ada, apa organel yang tak ada dekat animal cell eh? Yang tu you baca balik and ketahui lah perkara itu Dan kemudian kita dah tengok juga into quite a lot of details uh, the, the tissues, okay, daripada satu cell yang sama Dia berjumpa dengan satu cell yang sama Dia akan arrange together to form tissue Bila dia dah jadi tissue, barulah dengan combination of other tissue Dia akan form organ dan sebagainya So kita dah pergi eh Uh, agak detail, epithelial tissue, uh, muscle tissue and then we have gone to the connective tissue and juga blood Alright, untuk PSPM dah keluar dah hari tu mengenai muscle tissues, Tetapi jangan abaikan lah, uh, just focus pada maybe lah topik lain lah Which is part tissue yang lain, tetapi jangan abaikan okay So, last week kita dah tengok banyak pasal animal cells Cuma this week kita nak tengok pasal plant cells pula. Plant cell ni dia sangat-sangat direct lah berbanding dengan animal cell. Okay, sebelum saya pergi go into more detail, saya nak ajar sikit pasal the concept of stem cells. Pernah dengar tak stem cells? Kan kadang-kadang dalam TV dia kata apa? Minuman ini mengandungi stem cell untuk rawatan kecantikan, untuk kehidupan yang lebih uh, sejahtera, untuk kulit yang lebih anjal. So, apakah bendanya stem cells tu? Okay, before kita ni sekarang sebelum before we got to see we got to see any of the cell organ in our body, they were all originated from a cell called stem cell. Daripada okay let's say sel kulit itu, sel kulit itu asal usulnya adalah daripada stem cell. Okay, tak kisahlah what kind of cell that you know. Uh, liver cell, hepatocytes Lagi apa? Um, intestinal cell. And then you have the uh, cardiomyocytes. Okay, the Skeletal muscle cell tu. Semua tu asal-usulnya daripada Satu sel yang dipanggil stem cell Okay. Biasa that we know lah red blood cell, skin cell Okay. Mereka ini dia orang telah berubah Ke um, bentuk yang paling hujung lah We call it termin terminally differentiated cell. Dia telah berubah Kepada bentuknya yang last sekali. Okay. Terminal means yang penghujung Maksudnya sekarang. Okay. Bila dia dah berubah dia dah tak boleh nak jadi stem cell balik Ibaratnya awak daripada baby atau awak jadi uh, budak kan Daripada budak awak jadi remaja, remaja awak jadi dewasa Boleh ke um, daripada dewasa awak become remaja balik? Tak, tak boleh Itu adalah konsep sel eh. Dia ada timeline dia, dia ada kitaran hidup dia sendiri Daripada stem cell and Then they become the terminally differentiated cell Ataupun sel uh, yang telah berubah Differentiated cell Kemudian daripada let's say dia dah become sel kulit, dia akan uh, hiduplah hidup lah. Kemudian dia akan mati sebagai sel kulit. Tidaklah pula tiba-tiba dia jadi stem sel balik. Nanti saya tunjuk lah. Okay. Jadi awak kena faham eh, itu adalah konsepnya. Ceritanya macam ni. Contohnya lah kita ada, kita fokus kepada satu. Let's say we have this erythrocyte. Sebelum adanya sel darah merah ini, ini adalah erythrocyte ya. Sebelum adanya sel darah merah ini, asal usulnya dia adalah stem cell yang dipanggil hematopoietic stem cell. Okey, daripada hematopoietic stem cell ni dia akan divide, dia akan bertukar kepada this CMP. Ini kita tahu tahulah tapi namanya adalah common myeloid progenitor daripada common myeloid progenitor ni dia become erythrocyte. Konsep dia ialah ni tak payah tahu eh, saya just nak bagi tahu daripada stem cell dia akan berubah kepada erythrocyte. Once dia dah become sel darah merah, dia dah become platelet dan sebagainya, dia tak boleh balik jadi stem cell. Dia akan dia punya kitarah hidup tu ke depan saja tidak ada yang ke belakang. Dan kalau awak nampak ni, cuba tengok ni, ni yang sangat menarik. Sel darah merah, platelet uh, basophil, eosinophil, neutrophil yang kita belajar just now, uh, last week, semua ni asal usulnya mana? Semuanya asal usulnya stem cell. Okay, stem cell ini dia become the CMP cell. Kemudian CMP cell tadi dia berubah kepada sel-sel yang dia nak lah. Okay, mengikut kepada keadaan semasa lah. Kalau badan tu kurang darah merah, dia akan uh, banyakkan CMP ni lagi banyak bertukar kepada sel darah merah. Kalau badan kurang sel darah putih, CMP ni dia bertukar, dia change, dia akan differentiate kepada let's say a uh, neutrophil. Okay, maksudnya all this cell ni asal usulnya daripada this stem cell. Okay, dan kalau perasan, kalau kamu perasan sebab macam ni, hematopoietic stem cell ni tiba-tiba dia ada anak panah ke belakang. Macam pelik. Okay, ini menunjukkan basically stem cell ini bila dia uh, dia undergo cell division, dia akan divide kepada dua cell. Satu dia akan become stem cell, satu lagi sel itu dia dah tak jadi stem cell, dia jadi sel lain. Okay this cell yang lain ini, Okay this ah uh, this another cell ni, dialah satu-satunya yang akan berubah let's say kepada this sel darah merah, sel darah putih, sel darah ah uh, the platelet dan sebagainya. Dia tidak dua-dua stem cell ni bila dia divide dua kali, dia bukannya dua-dua stem cell ni dia akan become Uh, Sedara merah dan sebagainya. Tidak. Hanya satu sahaja yang bertukar. Lagi satu ni dia jadi balik stem cell. Apa yang kita boleh katakan adalah stem cell ni dia macam klon diri dia sendirilah. Okay dia bertukar. Dia tidak bertukar kan uh, bila dia, dia lakukan Kagebunshin no Jutsu tu you bayangkan. Kagebunshin no Jutsu. Okay now Naruto tu dia ada dua Naruto. Usually macam tu kan. Tetapi tidak. Kali ni Kagebun no Jutsu versus Stem Cell ni. Naruto tadi dia akan become another Naruto. Tetapi lagi satu tadi dia become Sasuke. Dia dah jadi lain. Okay itu adalah the concept of Stem Cell. Maksudnya kalau di Stem Cell dia divide lagi. Maksudnya sekarang stem cell itu tetap ada yang this one akan jadi erythrocyte lah dan sebagainya. Maksudnya stem cell ini memang sangat-sangat long lasting. Dia ibaratnya macam pun tak lah. Dia uh, uh, long lasting maksudnya dia tidak mati. You know dia self renewal. Ini yang dikatakan uh, perkataan self renewal. Dia boleh, bila kata self maksudnya diri sendiri, renewal itu memperbaharui. Memperbaru, memperbaharui diri sendiri. Inilah konsepnya. Okay, dia akan become another stem cell and then this another cell dia akan become erythrocyte lah. Dia bukan dua-dua become erythrocyte, tidak. Okay. Once uh, this process eh, pertukaran daripada satu jenis sel kepada jenis sel yang lain, ini dipanggil differentiation. This process is called differentiation. Sebab you bertukar, you membezakan. Differentiate means you membezakan. Differentiation maksudnya you pembezaan. Dia membezakan diri dia daripada stem cell ini dia bertukar maksudnya dia bertukar kepada sel yang lain okey this manakala stem cell yang uh, sel yang menjadi stem cell ini dia retain dia punya properties lah dia akan will always remain as stem cell dia akan long live and this properties is known as self renewal okey cuma ceritanya sekarang bila sel yang uh, sel yang uh, undergo differentiation eventually bila dia become erythrocyte eritrosit ini dah tak boleh divide lagi. Dia bukan stem cell. Hanya stem cell yang boleh divide. Maksudnya eritrosit tadi bila let's say dia become satu sel darah merah, tidaklah pula ya dia tiba-tiba eh divide pula kepada uh, sel darah merah yang lain. Tidak. Ini takkan berlaku. Bila dia dah berubah ke bentuk dia yang akhir, dia dah tak ada tenaga dah untuk berubah untuk undergo cell division, dia akan become macam ni sahajalah. Okay. Kalau dia at one point dia mati, dia akan matilah ada orang yang ada sel lain yang akan gantikan the population of that particular cell. Okay. Dia akan die when the time comes. Macam kita lah belum tentu kita ni panjang umur kan. Okay. Dan macam manakah konsep cells ini, this, um, this stem cells ini dipraktikkan dan diterjemah kepada plants. Okey macam mana ia boleh uh, boleh ditunjukkan di dalam plant tissue. Ini that's why saya saja sikit. Yang ni memang tak ada dalam syllabus tapi ini adalah ilmu yang sebelajar dekat Manchester dulu yang saya nak share dengan awak supaya kita faham apa yang dimaksudkan dengan plant tissue nanti. Okey now kita nak tengok you dah faham eh ini adalah konsep stem cell. Dia akan divide satu becomes stem cell satu dia akan undergo differentiation to become this one lah or the terminally ataupun Differentiated cell Cell yang telah berubah Okay Now, macam mana dia boleh, apa kaitan dengan plants? Mari kita tengok Okay, in this lecture kita nak tengok bahawa Plant cells itu dia terbagi kepada dua jenis Satu meristematic tissues Satu permanent tissues Bila kata uh, permanent tissues Maksudnya dia adalah tisu ke tisu kekal dia tidak berubah. Bila kata kekal dia tidak berubah. Tetapi kenapa sebuah anak panah meristematic tissues ni dia macam anak panah ke permanent? Cuba tengok perkataan meristematic. Meris meristemik Meristematic tissues ni. Cuba you tengok perkataan ni. Ada perkataan apa kat sini? Stem. Betul tak? Inilah dia stem cell dalam plant. Okay. Plant daripada satu stem cell dia akan divide daripada stem cells dia akan divide dan differentiate kepada permanent tissues. From meristemic tissues dia akan divide and change kepada permanent tissues lah. And in this case eh untuk permanent tissues kita ada dia ada tiga tetapi uh, syllabus hanya ajar dua. Ground tissues dan juga vascular vascular tissues. Okay. First kita nak tengok dulu meristemic tissues. Okay, apa itu meristemic tissues? Ada dua jenis meristems tissue apical meristems dan juga lateral meristems. Bila kata apical, stand daripada perkataan apex. Apex means hujung. Dia ada di hujung mana? Basically dia ada dekat hujung pucuk dan ia juga berada kalau kita lukis plan eh. Saya memang pelukis tersohoran Labuan. Ni adalah pokok. <laughs> Ini adalah pokok. Maafkan saya lukiskan saya memang auzubillah. Uh, Ini adalah pokok ini adalah tanah, ini adalah akar dia. The apical meristem from the words apex, which is hujung, maksudnya dia berada dekat hujung sini, dekat atas. Tapi awak tengok, ada berapa hujung pelan ni? Dia ada dua hujung, satu atas, satu bawah. Maksudnya sekarang, another apical meristem terletak dekat mana agak-agak? Hujung akar. Okay, apical meristem juga terletak dekat hujung akar. Basically, apa yang berlaku ialah, this apical meristem, dia akan divide dia akan menyebabkan pokok itu makin lama makin tinggi. Nanti saya tunjuk eh macam mana boleh tinggi. Manakala this uh, apical, uh, another apical meristem dekat akar, ialah puncanya akar itu boleh menjalar sampai ke bawah. Bukan menjalang eh, menjalar. Okay, ha, ah, please. Kemudian, bila plant itu makin lama makin tinggi, dia tak stabil lah kalau badan dia ini tidak besar. Jadi, Siapakah yang responsible kepada pembesaran ukur lilit uh, batang uh, pokok itu? Lateral meristem. Lateral meristem tadi dia akan menyebabkan, dia berada di tepi. Bila kata lateral means tepi. Dia akan menyebabkan, ok, daripada pelan itu, uh, dia akan divide. Bila sel itu divide banyak-banyak, dia akan tinggalkan dekat dalam uh, dia punya sel. Jadi pelan itu akan start me melebar. Daripada besar ini, now dia dah jadi besar. Like this lah. Okey, disebabkan adanya division nanti saya akan tunjuk gambar okey <tongan> macam kitalah bila makan banyak-banyak banyak benda masuk dalam badan kita kita tak exercise memang kita dapat badan kita selamba okey jadi itu yang kita tak nak okey <tongan> alright okey ini adalah key point untuk uh, pemotongan plan kalau dia dikata uh, kalau if we kita ambil leaf kita cross section inilah rupa dia kalau kita ambil batang kita cross section means kita ke rata rentas Kemudian kita tengok dia punya batang kat sini. Okay, kita tengok dia punya uh, batang kat sini. You tengok akan nampak bulat macam ni lah. Kalau you ambil akar and then you crack dua, you tengok daripada atas akar tu you boleh nampak macam ni rupa dia. Tetapi you have to see the, this under under microscope. Alright. Ini video apa ya? Okay, cuba tengok video ini. Saya pun lupa saya tak video apa. Mari kita tengok. I think this is the plant growth yang sangat menarik. Cuba awak tengok. Awak abaikan perkataan-perkataan itu. <coughs> Sorry. Awak hanya fokus kepada pokok itu. Awak tengok akar dia. Awak tengok dia punya pucuk tu. Yang apa yang dia tulis ni tak payah tengok. Okay, awak tengok je. Uh, macam mana akar itu grow. You boleh nampak. Uh, ini akar dia start to grow slowly. Towards the water. Towards the gravity. Gravity vision. Dan awak boleh nampak sini. Dia punya akar tu. Dia macam. Yang depan tu yang menjala. Lepas tu yang belakang tu makin lama makin Tiba-tiba ada dia mencapah macam ini akar kujang eh. Lepas tu tiba-tiba akar dia makin lama makin like this. Okay, you boleh nampak hujung. Cuba tengok. Hujung tu yang bergerak. Yang belakang itu macam dia stay sahaja. Okay. Pada masa yang sama, dah start lah batang ni tumbuh kan. Now you tengok dekat atas ni. Bila batang dia tumbuh, what you can see adalah plant itu makin lama makin tinggi. Dan you boleh nampak yang bertambah dia punya uh, in term of this you boleh nampak dekat sini pula akar tu makin lama makin ke sini tetapi pokok tu makin lama makin tinggi Dan you boleh nampak eh dia makin lama makin tinggi tengok sini lah tetapi yang bawah ni stay saja. yang macam beria naik ke atas adalah yang hujung itulah location for the Mary Mary stem tissues. Uh, Okay. Mm.